So first and foremost, kita akan belajar about assault. Okay. I can explain dulu. What is assault? Okay. Assault ni, my interpretation. Again, okay. My interpretation assault ni adalah bila you cakap sesuatu kat orang yang menyebabkan orang tu rasa takut. Threaten. Yeah, dia threaten someone. Betul. So something yang menyebabkan dia yang elemen yang penting dia adalah mesti kena ada rasa apprehension. Apprehension tu maksud rasa takut lah. Dalam pada seseorang yang diugut tu. Okay. Itu assault. Okay. Sebab orang, selalu orang fikir assault ni adalah pukul. Kan? Macam I have been assaulted kan? So orang fikir macam, oh, kalau tengok movie ke apa, dia macam assault tu dia macam dah kena pukul lah kan? Somebody assaulted me kan? Tapi sebenarnya assault tu dia tak pukul lagi. Dia baru cakap. Kalau dia pukul, jadi kita akan tengok. Kalau dia pukul, jadi apa? Okay, I tak nak bagi. Physical lah. Apa dia? It's not physical lah. Assault. Then. Dia more to, dia bukan physical lah. Ada anything, other than physical. Okay. Sebab dia boleh jadi dalam bentuk, bukan bentuk cakap je. Kalau orang ni, acu pistol kan. Tu pun boleh jadi assault. Contoh. So, dia tak perlu cakap pun. Macam itulah contohnya. Okay. So, there are few elements. Empat. So, first kali. Okay. Element of assault adalah mental state of the defendant. Okay. When I say mental state, ataupun when it is written here, it is, the first element is mental state. People would understand mental state as otak kan. So, dia ni gila ke tak gila? Betul tak? You mesti fikir macam tu juga kan? Yeah. Sebab, sebab I pun fikir benda sama lah dulu. Oh, mental lah. Mental kan gila lah kan. Orang yang mental lah contohnya. Tapi tak. Sebenarnya, bila I kata mental state of the defendant, mental state tu maksudnya intention. Memang macam tu lah. Tak tahu kenapa. Boleh je dia kata intention kan. Tapi for no reason, mental state. So, you kena memang kena tulis mental state lah. So, bila I cakap mental state of the defendant, maksudnya ni adalah usually semua akan revolve around defendant lah sebenarnya. Sebab, tapi lebih mendalam nanti akan belajar burden of proof dan sebagainya. You tak akan fikir pasal tu. Tapi maksudnya sekarang ni, defendant yang plaintiff yang kena buktikan sama ada defendant ni bersalah atau tidak sebenarnya. Okay. Tapi dia bergantung pada kes lah. Mana letaknya burden of proof tu. Maksudnya siapa yang kena buktikan. Tapi itu cerita lain. Kita fokus kat cerita kita kat sini. Okay. So yang first adalah mental state of defendant atau dalam kata lain dia adalah intention of the defendant. Okay. Indirect intention. Okay. So defendant ni mesti ada intention untuk assault. Maksudnya dia tak boleh buat sesuatu tu without intention. So kalau dia tak ada intention, tak fulfill lah first element ni. Contohnya kan. Okay. Contoh dia kata okay, katalah kita melawak kan. Lepas dia kata lah, eh, aku cucukkan kau, hehehe, gelak-gelak. Sampai lah. I don't have the intention untuk do something to you lah, kan? Tapi, so maksudnya tak fulfill lah the first element. Tapi kalau dia kata, aku cucuk kau, meninggal. Contohnya kan. So, I have the intention. Memang nak cucuk, I memang nak cucuk you. I have the intention, macam tu lah. So, dia kena ada intention. Okay, kita tengok case. Okay. So, dalam case ni, ini case yang macam popular case lah ataupun kita panggil landmark case. Landmark tu maksudnya dia antara case yang penting lah dalam sesuatu case. Iaitu Tuberville against Savage. Okay. Case ni tengok lah lama gila 1669. Kita pun tak lahir lagi. Okay. So dalam case ni senang je. Tapi dia case dia simple tapi dia macam complicated dekat facts dia. Tapi I will summarize the facts dia. Okay, walaupun ni pun dah summarize, I will summarize again sebab dia pun macam pening. Okay, so cerita dia macam ni. Cerita dia, okay, kita bagi satu nama baru lah. Sebab kalau tu be Savage ni pening sikit. Okay, kita bagi our situation eh. Okay, so, you datang kat I. Okay, macam ni. I insult you tau. I insult say something bad to you. Okay, so I dah insult you, you kata kat I. Kalau bukan sebab keadaan sekarang ni, aku dah lama dah aku cucuk kau. Something like that lah kan. Okay.
Sebab dia waktu ni Tuvivir tu dia pegang pisau. Dia pegang pisau dia, dia kata dia nak cucuk lah Savage ni. Okay. So you kata kat I, kalau bukan sebab keadaan semasa sekarang, aku dah cucuk dah kau. Ha, kan? So something like that. Okay. So apa yang, so I, bila you dah cakap macam tu, you dah pegang pisau nak cakap nak cucuk, I will tumbuk muka you, basically mata lah kan. I will tumbuk mata you and then bergaduh. Okay. So kenapa benda ni macam satu isu yang besar? Sebab bila bawa pergi court, I argue bahawa apa ni, you nak cucuk I. So I tumbuk you as a defense. Kan? Tapi you on the other hand, you kata apa ni, I tak cucuk pun tapi dia kena tumbuk. Kan? Macam dah kena tumbuk dah kan. So dia macam ada dua pihak yang berbeza. Kira ada dua-dua ada ada orang kata contention sendiri lah ataupun argument masing-masing. Tapi court kata salah lah. Kenapa I nak tumbuk you pula? Sebab bahasa yang you gunakan tu tak ada intention pun sebenarnya. Sebab you just cakap pada keadaan sekarang ni, kalau ikut sebab kalau ikut dia punya apa yang dia cakap betul lah. If it were not a such time, I would not take such language from you. Dia just cakap macam tu. Kalau bukan pada keadaan sekarang, saya takkan terima lah your insult ni. And then dia pegang pisau. Dia just pegang je. Dia tak keluarkan pun. So maksudnya dia tak ada intention pun nak buat. Tapi kalau you, to be honest, it is not easy to prove intention dalam court lah. Tapi senang nak cakap dalam kes ni, intention tak ada. Macam tu. So ingat eh, kalau kes Tuberville ni, no intention. So menunjukkan bahawa kalau you just cakap je, if it were not a such time, I would not take such language. You tak cakap pun nak cucuk ke, nak pukul ke. You just, Tuberville ni, just hold his, apa ni, his sword je. It doesn't constitute to intention. Okay. So inilah apa yang nak cuba dibuktikan dalam case Tuberville against Savage. Okay. And Savage ni bersalah. Sebab dia tumbuk. Padahal kawan tu, dia tak ada pun dia cakap nak cucuk kan, pakai pisau ke apa. Tapi disebabkan dia dah tumbuk, so dia bersalah lah. So sebab Tuberville ni dia macam ingat orang tu nak cucuk dia, dia pergi tumbuk pula kan, sampai mata tu sakit mata. So salah lah. So daripada, okay. So Tuberville menang kes ni. And dia okay, so dan tak berjaya untuk establish assault sebab first element pun dah gagal. Okay. Itu for the first element. Okay. Ingat first element is intention. Kena ada intention. Okay. Yang kedua adalah effect on plaintiff. Okay, macam I explain tadi, awal tadi, bila I cakap pasal assault, dia pasal satu ketakutan, kan? So, mesti kena ada rasa takut pada plaintiff tu. Itulah effect dia. So, kalau benda tu adalah assault, kan? Orang, plaintiff tu mesti takut. Dia mesti rasa takut lah. Sebab dia being threatened. Kalau you being threatened, the reasonable thing to do, bukanlah. Reasonable feeling adalah takut lah, kan? So plaintiff must feel reasonable apprehension that a force will be inflicted upon him. Dia mesti rasa takut bahawa sesuatu akan berlaku. Maksudnya kalau dia kata, aku nak cucuk kau kan, contoh kan. So you mesti rasa takut lah, eh kang kena cucuk kang. Kan? Tapi kalau contoh kan, kita tengah online ni, kalau dia kata cucuk kang kan. So benda tu tak mendatangkan ketakutan lah sebab kita online. Bukan boleh cucuk pun betul-betul kan. Lain kalau kita depan-depan, aku cucuk kau. So itu boleh, kita boleh establish intention, boleh establish effect on plaintiff sebab you mesti rasa takut. Contohnya lah. Okay. And then dia ada satu objective test. Okay. Nanti bila you akan belajar apa ni? Law, bukanlah, thought ni, dia akan ada banyak test. Reasonable man test, objective test, foreseeability test, macam-macam test dia akan guna. Test ni macam mana supaya judge tu dia tak lari daripada laluan yang benar. Macam tu lah. Sebab kalau dia main guna fikiran dia je kan, katalah ni effect on plaintiff kan. Benda ni sangat general kan. Ada orang ketakutan dia macam ni. Ada orang dia sangat takut kan. Dia macam sangat tak menentu lah kan. Jadi untuk bagi satu satu standard yang sama, dia orang gunakan test. Supaya, so kalau test tu fulfill, baru element ni fulfill. Kira test ni fulfill, baru element ni fulfill. Tapi untuk fulfill assault secara keseluruhan, empat element, which is ni,
empat elemen ni kena fulfill semua. Baru ada assault. Okay. So what is the objective test? Okay. Objective test ni apa atau apa-apa test dekat thought lah. Usually it revolves around reasonable man. So tapi nama dia je lain. Tapi usually dia akan guna reasonable man. Kita panggil ni test ni, test dalam thought, kita panggil as a hypothetical question. Hypothetical question ni adalah soalan, kita kata rhetoric question lah. Soalan yang kita macam fikir pada diri sendiri lah. Contoh dia, objective test dia, would a reasonable man faced with the same situation as Matthew was in, feel apprehensive that a force will be inflicted upon him? So, maksudnya dia seakan-akan macam you duduk kan. Duduk, you hakim kan. You duduk, you fikir. Kalau ada seorang a reasonable man, okay, oh, I tak explain eh, apa tu reasonable man. Reasonable man ni adalah rakyat marhain biasa, orang biasa. Ah, itulah a reasonable man. Reasonable man ni dia bukan orang kaya ke, bukan orang miskin ke, dia bukan doktor, lawyer ke, dia orang biasa. Orang kita panggil a generic human lah. Typical lah. Ataupun typical Malay ke apa lah. Dia macam sama yang normal. That is a reasonable man lah. Okay, so kiranya dia gunakan masyarakat secara semula jadi ni as a reasonable man. Macam tu lah. Dia ambil satu tahap lah. Okay. So, would a reasonable man, orang yang reasonable macam kita, someone yang reasonable, yang tak adalah hebat ke apa, kita orang biasa kan, bukanlah doktor ke lawyer, orang biasa, faced with the same situation as plaintiff, would feel apprehensive. Okay, maksudnya, kalau kita as a reasonable man, adakah kita akan rasa takut bila ada orang nak cucuk kita? Macam tu lah. So, itu adalah hypothetical question dia. Kalau answer dia yes, elemen ni akan fulfill. Kalau kita fikir kan, kalau aku, kalau katalah kita reasonable man kan, kalau ada orang datang kat aku, nak cucuk aku, aku rasa takut tak? So would be yes lah kan. So kita pun kata, mestilah takut. Yes kan. So elemen tu fulfill lah. Effect on plaintiff. Macam tu. Tapi kalau macam contohnya, kita kata, kalau kita bagi hypothetical question kan, kalau ada orang nak cucuk aku waktu dekat online class, aku takut tak? Mestilah tak kan? So, elemen ni fail lah. Maksudnya, second element tak fulfill. Dia as easy as that lah kan? Kiranya, kita kena fikir seperti orang biasa. Macam tu lah. Okay. So, kalau yes, element fulfill. Kalau no, element not fulfill. Contohnya, case R against St. George. Dalam ni dia kata, pointing an unloaded gun at a person constitute to an assault. Okay, walaupun dia unloaded, tapi imagine lah kalau orang dah letak pistol kat kepala kan. So, macam kita nak tahu benda tu fulfill ke tak kan? Kita guna lah objective test ni. Okay, kita cuba apply eh. So, cuba kita bayangkan ada orang datang kat kita. Okay, would a reasonable man will feel apprehensive when someone put a gun against his head? And what will be your answer? Yes or no? Would a reasonable man feel threatened? Yes. If yes, again, mm-hmm. But you put an unloaded gun. Okay, that's how you apply the objective test to the case. Nanti kita akan tengok dalam island nanti lah. Sama juga dalam case Blade against Barnard, okay. The gun had to be loaded before assault could be established. Okay, nampak tak dia ada perbezaan pendapat kan? Okay, so senang je bila ada perbezaan pendapat ni, mana pendapat yang mengikut kehendak hati kita untuk jawab soalan tu, gunakan case tu. Mana yang tak mengikut kehendak hati kita untuk jawab soalan tu, jangan guna case tu. As easy as that. Sama, sebab nanti kalau someone tu jadi lawyer ke kan, dia orang akan cari case yang kena dengan apa yang dia orang nak bawa. Macam tu lah. So kalau orang tu bawa case unloaded gun, dia mungkin takkan guna case ni. Dia mungkin akan guna case ni lah. Kalau dia bawa case unloaded gun tapi dia takkan guna case ni lah, sebab dia kata kat sini the gun has to be loaded lah before assault could be established. Macam tu lah. Tapi yang ni my lecturer dia sajalah, tak dulu case. Tapi yang penting I nak you understand reasonable man tu. So far faham tak what is reasonable man? Yes. Okay.
kan? Kalau nak senang ingat, reasonable man is marhain, orang biasa. So kita letakkan, kira dia macam ni, macam kita letakkan kaki kita pada kasut orang, kan? Sebenarnya orang cakap tu kan, ada pepatah kan, setelah. So that is reasonable, itu adalah objective test. Kita letakkan diri kita di tempat orang tu, untuk tahu efek dia. Tapi bukanlah diri kita, kita gunakan reasonable man lah. Sebab kalau kita guna diri kita, kita contohlah macam, contoh kalau I belajar law, I can bias lah kan. So kita guna reasonable man yang bukan lawyer, bukan doktor dan sebagainya lah. So dia marahan biasa. Okay. And then yang ketiga, capability. Capability to carry out the threat. Okay. So someone tu must be capable to carry out the threat. Okay. Senang je. Yang ni pun kita letak bagi satu analogi kan. Contohnya, ada budak kecil datang kat you kan, cakap, aku nak tembak kau. Contohnya, nak tembak kan. Adakah you akan rasa takut? Tak kan? Okay, tapi this is not about takut lah. This is capability dia nak carry out the threat lah. So, kalau dia kata dia nak tembak, mestilah kena pastikan orang tu is capable untuk tembak. Contoh dia kata kan, dia kata, aku nak langgar je kau. Contoh kan. Tapi dia tak ada kaki pun. So kalau orang tu tak ada kaki, dia cakap dia nak langgar someone. So benda tu nonsense lah kan. Macam mana dia nak langgar? Kaki pun tak ada. Macam mana nak drive kereta at the first place kan? So that is capability lah to carry out the threat. Okay, ini case yang popular lah. Iaitu Stephens again Myers. Okay. So dalam case ni adalah, ada orang, okay, defender ni, dia nak pukul plaintiff. Okay. Okay, so maksudnya macam ni. Defendant, dia nak pukul plaintiff tau. Dia nak pukul, bila dia dah nak dekat nak pukul tu, ada orang lain datang, capai defendant tu supaya tak boleh pukul plaintiff. So maksudnya macam, I nak tumbuk you, tiba-tiba ada orang datang halang. Orang lain halang lah kan. Dengan kata lain tak. So, apa yang judge tu kata, assault was established as there was a capability to carry out this threat, his threat. So maksudnya, saya sama je lah, if he was not stopped by third party a few seconds before he hit the plaintiff. So maksudnya adalah, kalau, tadi stepping against Myers kan, okay, kalau Myers ni tidak dihalang oleh orang ketiga, pihak ketiga dalam cerita ni, most probably dia akan tumbuk Stephen. Logik tak? Kan? Kan? Tapi sebab dia dihalang, sebab tu dia tak tumbuk. Kan? Tapi sebab dia dihalang, dia tak tumbuk. Okay. So, sebenarnya dia capable to carry out the threat. Cuma, ada orang halang. Macam tu. So, kalau tak ada orang halang, dia mesti dah tumbuk. So, itulah kita tengok capability dia. Boleh tak dia buat benda tu? Memang boleh lah. Sebab kalau ada third party, dia, kalau tak ada third party pun, dia still boleh tumbuk tak. So, macam tu lah, as easy as that. Macam possibility of orang tu. Betul? Betul? Possibility. Adakah benda tu possible atau tak possible lah? Macam cerita tadi yang budak kecil tu kan? Ataupun macam orang yang lebih kecil dari kita, dia nak pukul kita kan? So, kita bertolak je dia kan? Tak jadi dia pukul lah kan? So macam tu lah. Dia tak capable lah untuk buat something tu. Okay. Tapi dia ada satu case yang dia distinguish. Okay. Distinguish ni apa? Distinguish tu macam tadilah. Ni ada dua case berbeza kan? So case ni dia distinguish yang ni. Dia tak sama. Dia punya pendapat dia. Okay. So case Stephen against Myers ni, ada case lain yang distinguish case tu. Adalah case Thomas against National Union Mine Works Software Area. Okay. Facts dia adalah, they were picketing miners. Picketing ni rusuhan lah dalam kata mudah, who threatened some of other miners who did not join in the picketing. The picketing miner would in effect control and observe by police. Maksud macam ni, bayangkan miners ni adalah orang yang gali-gali, bukan gali lubang. Ni miners, you tahu. Miners tahu kan? Tahu. Okay. So, pelombong lah. Pelombong, okay. So, miners ni, dia picketing, dia tengah berusuhan. And then, dia ugut kawan-kawan dia yang miners lain yang tak join rusuhan tu. Ya, kalau kita nak berusuhan, kalau ada seorang, tak best lah. Dia mesti nak ramai-ramai kan, berusuh. So, dia macam, dia threaten lah. Macam, apa kok, kalau kau tak join, aku pukul kau or something lah kan. So, tapi, benda tu tak establish assault sebab ada polis. Okay.
There was no assault as there was no capability on the part of the victim minors to commit any form of the contact to either minor who were being threatened. So there were no means of realizing the threat of violence and abuse. So bayangkan ada polis depan kita kan. Lepas tu saya cakap, aku pukul kang-kang kan. Tak logik lah benda tu kan. Kalau aku sebab kalau saya cakap sekali pun, I would not, I would not carry out the threat lah sebab ada polis kot. So benda tu, it is not possible lah. Macam dia kata tadi eh. Ataupun it is not, he is not capable to carry out the threat. Okay. Lastly, okay, tengok tak nak habis lah. Senang macam kan. Okay, yang lastly adalah bodily movement. Okay, it refers to a positive act in these circumstances, indicating that the defendant will carry out his threat. Baca lagi, bagi faham lagi. The movement must be such that it corresponds with the probable infliction of unwanted pus onto the plaintiff. Therefore, bodily movement per se would not be sufficient. Okay. Bodily movement ni, nak kata, mesti kena ada positive act. Okay, nah, walaupun nama dia positif, tapi dia boleh, positive act tu boleh dikatakan sebagai, kalau air tumbuk tu, can be a positive act. Maksudnya ada satu something yang dibuat. Okay. Kalau tak faham, okay. Kita tengok kes. Bagi satu contoh. Okay. Dalam kes Innes Again Wild, a policeman acting under an instruction prevented the plaintiff from entering a room. If the policeman was entirely passive and simply obstructive, the entrance of the plaintiff, it would be no assault. In this case, there was no assault on the plaintiff and there was no positive act of obstruction from the policeman. Okay, yang bodily movement ni memang pening sikit. Sekejap, sebab saya tengah fikir cara nak explain it to you. Okay, macam ni. Bodily movement ni maksudnya dia kena dia punya perbuatan. Perbuatan, okay. Perbuatan dia ataupun tata cara dia, dia punya body language lah ataupun dalam kata lain kan. Menunjukkan macam dia memang nak buat tu. Okay, contohnya lah. Contoh, I tengah baring tidur kan. Aku nak pukul kau. So macam, tak ada bodily movement lah. Dia duduk baring je kan. Okay. Tapi kalau orang tu memang dah tengah marah, nak mengamuk kan. Lepas tu, tangan dia dah ni, cengkam tangan dia. Dia memang nak tumbuk lah. Dia kata, aku tumbuk ke kau kan. Dengan angkat tangan sekali. Ha. So ada bodily movement. Dia ada menunjukkan memang dia nak buat benda tu. So tu positive act. Dia ada act lah. Positif tu bukan maksud act tu bagus tau. Positive act tu maksudnya dia buat sesuatu. Indicating that defendant will carry out his threat. Okay. Contoh je eh. If the policeman was entirely passive and simply obstructed the entity, it will be an assault. Tengok ni. Dia kata, if the policeman was entirely passive and simply obstructed the entrance of plaintiff, it will be no assault. Maksudnya polis ni passive je. Dia and simply obstructing, dia macam janganlah masuk kan. Dia cakap macam tu je kan. Tak ada pun nak tolak ke apa kan. So it will not constitute to assault lah. Okay, faham tak? Maksudnya perbuatan dia tu kena bersamaan ataupun kena sesuai dengan konsisten. Apa yang dia cakap tu kena konsisten dengan badan dia. So, kalau dia kata sesuatu tu tapi dia tengah tidur ke baring,